sebelum kita komen terlalu jauh ke dalam isu Palestin dan Israel ni, bagi kita faham dulu basic sejarah ni. Sebab kadang-kadang kita, emosi kita melebihi takut kita lawan sama sendiri. Kita nak kesian ke orang sana, kita tak orang sana. Nanti sini macam ada dengar yang macam ni, bagi pendapat ni, ni bagi pendapat tu. Okay guys, belum pergi jauh sangat, tarik balik dulu, tengok dulu apa yang kita ada kat sini. Sekarang ni, kita, yes, kita kena support everything with our emotions, tapi kalau kita faham, kita boleh bantu dia orang lagi jauh. Tapi alhamdulillah juga ramai yang mula buka and kaji siapa ni, apa tu, siapa ni, apa tu. Kita tak ajar orang, yang kita nak bagi orang curious and cari sendiri. Enough basic untuk orang curious and cari sendiri. Ada batas apa yang kita mampu buat. Dan kalau tak mampu nak pergi sana hantar makanan, tak mampu nak ajar kanak-kanak sana buat art, okay fine, kita spread through. I think tu lagi banyak yang saya boleh buat daripada minta senapang pergi lawan sana. Kejap je mati. Tapi kalau lang pergi tak tahulah. Tapi kalau lain pergi sana, kejap je mati. Tak ada buat apa. Sini spread. Lagi ramai boleh tahu. Lagi ramai boleh curious. Lagi ramai boleh join. I think maybe my voice can be used here dulu kat masa. I can get quite emotional kan cakap ni kan. So, nak marah orang tu, nak marah siapa? Kan? So, we cannot marah anyone. So, we spread the truth. Biar orang tahu je. And then diorang akan cerita-cerita dengan kawan-kawan diorang. Yang kau tahu tak dia macam ni sebenarnya. Yang kau tahu tak dia macam ni. And then they'll spread. And then people will know. People will realize. And then bantulah macam mana. Nak derma-derma. Nak buat lagu, buat lagu. Nak buat apa, buat apa. But just as long as the message is clear, keep on spreading the truth. Kita tak boleh nak tutup Zionis. Kita tak boleh tutup Israel tu. Kan boleh pun. Spread je lah.